Kenapa pergerakan kewangan uh, begitu sensitif di Gaza? Bagaimana saudara boleh di-blacklist? Bagaimana sebuah NGO akan terbabit untuk disenaraikan sebagai pertubuhan pengganas? Bagaimana anda kalau per individu membuat transaksi yang salah, anda akan terperangkap dan akan disenaraikan sebagai orang yang menyokong kumpulan pengganas? pergerakan uh, di uh, Gaza jauh lebih sensitif berbanding uh, pergerakan uh, di apa ni Batu Makdis ataupun di Tebing Barat West Bank ada beza dia memasuki Gaza kalau setelah salah tempo memasuki Gaza kalau salah membuat transaksi kewangan memasuki Gaza kalau salah mengadakan perhubungan dengan orang-orang tertentu NGO ini boleh dianggap oleh Amerika dan sekutu-sekutunya sebagai pengganas okey Amerika melobi sampai tahun 2018 dan membawa kepada pertubuhan bangsa-bangsa bersatu untuk mengundi bahawa Hamas adalah pengganas. Tetapi pertubuhan bangsa-bangsa bersatu mengundi untuk menolak. Jadi walaupun PBB tidak menganggap Hamas pengganas, tetapi Amerika, Kanada, Australia dan 27 buah negara Eropah dan juga sebuah negara berpengaruh di Asia iaitu Jepun telah menganggap Hamas sebagai pengganas. Okey eh bila Hamas menjadi pengganas dan Hamas ber, berada di Gaza Hamas berada di Gaza ha, ini yang kena faham sebab tu pergerakan orang seperti NGO NGO Malaysia yang berada di uh, yang bapa berada di apa ni uh, Gaza mereka menguruskan kewangan mereka sendiri kerana mereka tak mau sebarang salah urus akan boleh mengaitkan mereka sebagai NGO yang menyokong pengganas kerana Hamas disenaraikan sebagai pertubuhan pengganas walaupun dia adalah parti yang menang pilihan raya secara sah. itu tuan-tuan kena ingat, kenapa pergerakan menghantar wang di Gaza sangat sukar berbanding kita nak bantu pergerakan di Baitul Maqdis. Kalau saya ada 10000 USD, saya nak masuk daripada sempadan Jordan Uh, saya ditahan dan kemudian saya ada dokumen lengkap bahawa saya kata ketika saya memohon visa, saya telah mengesahkan uh, dalam permohonan visa saya kepada Kementerian Dalam Negeri uh, Israel bahawa saya akan bawa masuk duit RM10,000. Dan wang RM10,000 ini saya akan bagi pada Yayasan Al-Aqsa untuk membolehkan sejadahnya, apa ni, Qur'annya, rehalnya, almarinya, permadaninya ditukar. Itu lebih mudah. Kerana Uh, Fatah mempunyai perjanjian kerana Fatah adalah kerajaan satu-satunya yang dianggap sebagai wakil rakyat Palestin yang diiktiraf oleh Israel dan diiktiraf oleh sekutu yang lain. Uh, jadi apabila kita nak buat sebarang bentuk hubungan dan sebarang bentuk connect dengan Gaza, semua uh, apa NGO yang berada di Malaysia sangat berjaga-jaga. Mereka terpaksa check clearance betul-betul. Uh, dan akhirnya apa yang NGO ni buat? adalah mereka masuk ke Gaza dan kemudian menubuhkan mereka punya syarat, apa NGO sendiri di dalam Gaza. Ah supaya kewangannya sampai kepada NGO kata sebagai contoh IRM ni dia ada IRM di Gaza. Berarti IRM Gaza mentadbir duit IRM yang dibekalkan daripada seluruh dunia dengan projek-projek yang -projek mereka. Jadi tak ada transaksi yang berlaku yang kemudiannya boleh disabotaj oleh Amerika dengan mengatakan transaksi ini telah diberi kepada individu, pertubuhan, keluarga atau apa-apa saja yang dikaitkan dengan Hamas. Kerana begini tuan-tuan, eh, sebahagian daripada NGO Malaysia dia bukan saja berpaksi di Malaysia. NGO seperti RM mempunyai cabang di 43 buah negara di seluruh dunia. Sekiranya RM Malaysia membuat satu kesilapan dan dia kesilapan dia dipergunakan sebagai tanda dia menyokong Hamas, 43 cawangan Islamic Relief International yang berada di seluruh dunia ni akan dianggap sebagai pertubuhan yang terkait. Mereka kata mempunyai link dengan Hamas. Berarti semua aset kewangan yang ada oleh NGO ni di pangkat antarabangsa akan dibekukan. NGO Malaysia seperti berjalan Berjalan bukan mengelak duri tuan-tuan Tetapi telah memijak duri Tapi nak elak lukanya tu dalam mana Kalau, kalau mengelak duri tak apa lagi tuan-tuan Sekarang duri tu dah pijak Cuma nak mengelak supaya lukanya tak banyak ha, Kerana menjalankan operasi di Gaza ni risikonya sangat tinggi Begini sajalah tuan-tuan eh. Sekiranya satu masjid dibangunkan Dan masjid tu kemudian menjadi satu gerakan yang sangat extraordinary Sangat extraordinary Kita dah lah bangun kutip duit rakyat Malaysia ni Dan masjid tu menjadi extraordinary Dalam masjid tu pula kita hantar seorang tenaga pengajar Yang sentiasa menyampaikan ucapannya tentang jihad, jihad dan jihad Kemudian benda tu dikesan oleh intelijen Israel Israel hantar sebiji bomnya Boom! Kami telah mengebom sebuah tempat pusat gerakan pengganas Hamas Israel kan sadar tengok masa pengemboman Al-Jazeera yang menghantar laporan pro Hamas pun Dia bom bangunan media tu Bangunan media pun dibom tuan-tuan. Al-Jazeera adalah media berpengaruh. Yang ketiga paling berpengaruh di dunia. bom Kerana Al-Jazeera sentiasa menyiarkan berita ketika berlaku dalam perang yang bermula pada 25 hari bulan Ramadan yang lalu tu. Yang berakhir sebelah hari kemudian. Kerana mereka tak gembira, mereka bom. Alasan dia apa? Bangunan yang diduduki oleh Al-Jazeera tu telah juga diduduki oleh pejuang Hamas. Dia kata beberapa pejabat pejuang Hamas di situ telah digunakan sebagai pejabat intipan. Dia kerana bangunan tu tinggi yang saudara tengok ranap tu Kerana dia nak musnahkan Al Jazeera saja tuan-tuan Dia bom satu bangunan tu ranap Habis semua Perjuangan di Gaza ni kita bangunkan sekolah Dua bulan kena bom Kita bangunkan sekolah dua tahun kena bom Kita repeat menghantar wang Menghantar wang Menghantar wang oleh NGO kita Untuk membangunkan benda yang sama Maka sebab itu NGO kita sentiasa memilih untuk menjarakkan diri Kerana NGO kita bukanlah NGO bersenjata NGO kita pergi adalah sebagai jiwa kemanusiaan. Kalau mereka nak bina sebuah sekolah tuan-tuan, dia nak sekolah tu kekal lama kerana niat NGO itu nakkan anak rakyat Palestin ini tidak buta huruf. Nakkan rakyat Palestin ini berilmu dan lahirlah bangsa Palestin yang terpelajar. Jadi NGO ni dia akan menjarakkan diri dengan mana-mana proksi yang dia rasa bimbang. Datang NGO yang kedua pula, dia nak mengukuhkan. Dia nak mengukuhkan ekonomi. Maka dia membawa wang ke sana untuk memodalkan kepada peniaga-peniaga Palestin untuk menjana ekonomi. NGO ni pun akan menjarakkan diri sejauh mungkin dengan orang-orang yang dia anggap mempunyai rekod Al-Qasam atau mempunyai rekod Hamas. Kerana NGO-NGO ni -NGO tak mau aset yang telah mereka bina dengan dana yang bertahun-tahun mereka kumpul lenyap dalam masa 60 saat. Kita mempunyai mindset kata jangan lakukan kesilapan kerana kesilapan ini akan memusnahkan seluruh masa depan kita untuk membantu Gaza tapi orang-orang yang berada dalam Gaza pula dia tak faham apa yang sedang ditanggung oleh orang-orang NGO yang berada di luar. Ha ini kadang-kadang timbul kerenggangan mereka marah duit tak bagi, ha, mereka marah duit tak disalurkan dengan betul, ha, mereka mula menabur fitnah mengatakan bila kita bangunkan sekolah-sekolah tu hanya sebenarnya 4 juta ha, tetapi bukan 6 juta. Apabila mereka tidak berpuas hati kerana mereka tak dapat akses duit orang Malaysia untuk dipegang. Mereka tak dapat akses tu. Maka rasa tidak gembira kepada orang Malaysia yang masuk dan mengendalikan sendiri kewangan mereka di dalam Gaza. Ha, ini konsekuensi yang berlaku yang menyebabkan kenapa saya akan panjang dengan tuan-tuan untuk membetulkan supaya fitnah kepada NGO kita ni tak berlaku. Sebab banyak permainan. Cuma, dia tak nak bom rumah, dia nak bom sekolah, dia nak bom hospital. Sebab dia nak menimbulkan rasa putus asa kepada masyarakat dunia yang membantu. Duit yang anda beri kepada Gaza daripada sumbangan dan perjuangan anda hanya memerlukan dua saat saja untuk dimusnahkan oleh bom Israel. Uh, begitulah complicatednya apabila kita ingin membangunkan Gaza. Oleh kerana di seluruh dunia wakil yang ada adalah wakil-wakil yang dilantik oleh kerajaan uh, di bawah Fatah. Maka timbullah kita punya kebimbangan. Kita bimbang wang yang kita ehsankan atas nama Palestin dengan fokus kita pada Gaza yang sentiasa dibom. Tetapi wang tu diberi kepada parti yang kekuatannya adalah di tebing barat. Jadi orang lagi rasa ah, uh, uh, takut nanti jadi wang parti lah pula dia bangun, faham tak? Uh, sebab mustahil lah se sebuah parti yang mempunyai kubu kuat di tebing barat, membelanjakan dana antarabangsa yang diberikan kepada wakil-wakil mereka di seluruh dunia, untuk membangunkan kawasan yang telah dimenangi oleh parti musuh mereka. Secara politik pun kita dah nampak view tu. Uh, itu punca dia juga kenapa Duta tu merasa kecewa. Uh, kerana... Satu kita rasa kata kalau bagi kepada duta kemungkinan dia tidak ditakbirkan sebagai wang negara, dia ditakbirkan sebagai wang fatah, iaitu wang politik.